A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala dan terima kasih pada Tuhan. Satu perkara yang kita kena ambil daripada pengajaran hijrah para sahabat ialah ketika Nabi pergi di Madinah, hijrah pergi Madinah, Nabi SAW ikat, Nabi SAW berapak di antara orang muhajirin dengan ansar, ataupun dikenali dengan tak akhi, buat uji di saudara, buat uji di adik-beradik, nah, buat uji di tak beza, walaupun mari jauh, walaupun mari tempat yang bukan tempat yang Madinah, tapi Nabi ikat tu supong adik-beradik. Tak kerana benar ni salah satu daripada amalan Nabi mula-mula pergi di Madinah, tujuan untuk nak kuat masyarakat tadi, dia kena rasa kata adik-beradik. Dia memang orang Islam tadi, dia kena ada perasaan adik-beradik, perasaan bersaudara. Nah, kita saudara di dalam hidup kita ni ada beberapa saudara. Yang pertama saudara sedaging kita, saudara sedaging yang panggil adik-beradik kita. Hak ni dengan hukum kata dia beranak daripada mak sama, daripada keluarga yang tular, daripada ibu bapak sama, jadi adik-beradik kita, jadi saudara kita. Yang kedua pula saudara di segi tempat teh tanah air. Nah, saudara juga kampung perkampungnya kita, demo ni kampung ni kita berasa kampung ni kampung kita ni. Jadi walaupun dia bukan adik-beradik kita tapi duduk tempat sama, kira kata saudara kita. Dan juga saudara selagi ialah saudara di dalam Islam. Saudara dalam Islam ni saudara yang diikat oleh Allah Subhanahu wa taala sendiri, bukan dengan sebab anak beranak, bukan dengan sebab saudara sedaging dengan kita, tapi Allah Taala ikat kita sesama Islam kena jadi adik-beradik. Yang ketiga, dan saudara dengan sebab kita pertalian perkahwin ni, nikah kahwin, orang suku Sakat, tapi bon nikah mari tadi tok tua kita, adik ipar kita, nah, hak sebelah bini kita, semua tu dah jadi waris-waris kita dan adik-beradik kita. Nah, jadi Islam ni salah satu daripada benda yang kita kena kuat, kena kukuh ialah we berasa kata adik-beradik sesama Islam. Kerana masyarakat sekarang ni, masyarakat duduk dalam keadaan untuk nak memecahkan di antara adik-beradik sesama Islam. Nah, kerana Nabi sendiri ni usaha sebanyak mungkin untuk nak kemah benda ni. Dan ikatan yang Allah Ta'ala ikat ni, nak kita jadi saudara ni hak Tuhan sendiri. Wa allafa baina qulubihim, dan Allah Ta'ala ikat, Allah Ta'ala jalin di antara hati-hati mereka. Jalin di antara sesama Islam ni Tuhan ikat ni. Jangan dengan sebab kih gapo kita balah, dengan sebab tanah pesaka, dengan sebab jiran saudara tak masuk, jadi balah pecah, tak tegur, tak gapo yang ni. Karena kita dengan demo ni Allah Taala ikat dah. Fa allafa wa allafa baina qulubihim walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Harga ikat saudara ni Tuhan kata, kalau kita infak gedung yang ada di atas muka bumi ni, harta yang ada di atas muka bumi ni, ma'allafta baina qulubihim, kita nak ikat hati orang tak boleh. Orang 10 orang 10 bahasa, 100 orang 100 bahasa. Kita nak ambil duit mana? Nak bui buat dia tu rasa kata kasih sayang tolong menolong ni antara satu sama lain. Tak ada tu yang kata. Tak ada ngok peraman kerajaan dunia kau, tak ada ngok peraman untuk bui duit, untuk buat kerongkan nak udamu berasa saudara payah. Tapi Islam dengan sebab Islam hati-hati ni dia duduk tangan Tuhan. Allah Taala ikat jadi kita saudara. Pasal tu Tuhan kata walakinnallaha allafa baina qulub bainahum. Tapi Allah Taala lah mengikat hati-hati mereka. Jadi ikatan ni nah, ikatan di antara saudara ni kita kena rasa kata dia satu nikmat yang Allah Taala beri kepada kita. Nah, satu nikmat, satu kurniaan yang Allah Taala beri kepada kita. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, dan hendaklah kamu bersyukur, kamu kena terima kasih. Wadhkuru ni'matallah, nikmat Allah alaikum, di atas kamu. Nikmat apa? Idh kuntum a'da, ketika kita duduk musuh, duduk balah, duduk jadi musuh, duduk jadi balah ni, Allah satu kecelakaan ada dalam masyarakat. Jalan sepit, nak pergi kat ni takut jumpa dengan kita tak kena. Nak sembahyang masjid ni takut jumpa dengan kita tak kena. Nak pergi makan kedai kopi ni takut jumpa dengan dia. Jadi sepit lah. Tapi orang yang tak ada nak balas dengan siapa, anggap kata saudara, dia luah. Jumpa dengan siapa pun dia boleh wisalam assalamualaikum. Jumpa dengan siapa pun dia boleh jabat salam. Pasal tu Tuhan kata, beringat kena bersyukur nikmat Allah. Ingat tak ketika kamu dok jadi musuh hari itu, idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, kata Allah Taala ikat hati-hati kamu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, dan kamu dah jadi persaudara. Allah Taala ikat, kata Allah Taala cap sendiri kata awak jadi saudara deh. Awak jadi adik-beradik deh. Nah, jangan dengan sebab masalah-masalah pekoh, masalah-masalah kecil-kecil kita kerak hubungi di antara satu sama lain. Kerak demon ni bukan saudara kita. Demon ni bukan adik-beradik kita. Dengan sebab kita baloh, dengan sebab kita kelahi sikit-sikit ya. Dok. Perasaan saudara sesama Islam ni tidak ada amnat di atas muka bumi kerak dia. Kenapa? Hak ni fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, Allah Taala ikat. Allah Taala ikat siap dah. Kita tak usah rombok ah. Sama ada nak rombok dengan politik pun tak boleh rombok. Janganlah kita jadi politik tadi rombok persaudaraan. Jangan kita jadi setaban tadi, tempat belajar, tempat mengaji kita boleh rombok perasaan. Jangan kita jadi perniagaan kita rombok perasaan. Nah, rombok persaudaraan. Benda-benda ni muslimin yang dirahmati oleh Allah, hasil daripada hijrah Nabi dok bina benda ni. We jadi saudara. Saudara pada masa tu nah, sehingga para sahabat boleh duduk sekali. Sehingga para sahabat muhajirin dengan ansar tawar tanah, tawar tempat duduk, tawar harta. Kerana mereka itu dia rapat, dia beramal dengan Al-Quranul Karim. Kita duk baca semua innamal mu'minuna ikhwah. Orang mukmin adalah ikhwah, tapi duk balah galik-galik. Tak boleh kelahi, duk balah semua. La ilaha illallah. Nah, satu. Yang kedua juga muslimin yang dirahmati oleh Allah, perasaan saudara kerana Allah Ta'ala ni boleh mendatangkan boleh mendatangkan kasihan Allah kepada kita. Siapa nak wujud Allah Ta'ala kasih kepada dia, hiduplah perasaan persaudaraan di dalam Islam. Berdasar satu hadis Nabi SAW, anna rajulan zara akhallahu fi qaryatin ukhra, ada seorang lelaki pergi ziarah saudara dia di dalam kampung, tempat kampung lain. Fa arsadallahu lahu ala madrajatihi malakan, kata Allah Taala sang kepada malaikat gitu tunggu dia tengah jalan. Pas dulu orang nak ziarah orang ni bukan mudah. Pada masa dulu jalan kaki, naik unta kita alhamdulillah, naik motor, naik kereta cepat. Jadi malaikat duk tunggu tengah jalan orang ni Malaikat berupa orang lah. Falamma ata alaihi, seorang lelaki jalan mari naik kuda ke naik unta ke, mari jumpa dengan malaikat hak berupa-rupa orang tadi. Qala aina turid, malaikat kata mun pergi mana? Qala uridu akhalli fi hadhihi alqaryah, dia kata saya nak pergi ziarah saudara saya duduk kampung ni. Orang dulu ziarah jadi kampung ni, kampung ke kampung jauh tempat pergi ziarah. Maka malaikat tanya, halaka alaihi min ni'matin tarubbuha, dia kata ada kefuak-fuak duduk buat syarikat, duduk kosi di dalam perniagaan duit pitih ke? Awak nak pergi ziarah dia ni dengan sebab duit pitih ke? Ada menego. Qala la, dia kata tak, tak ada nak pergi ziarah ni, tak ada bertujuan nak pergi ambil laba, nak pergi kira hisab, nak pergi cek duit, cek apa bukan. Ghaira, qala ghaira anni ahbabtuhu fillahi azza wa jal, saya mari sekali ni nisa ya, ada tujuan saya kerana saya kasih dia kerana Allah. Ha ni ada redak ketika kita pergi ziarah saudara, sama ada dia sihat ataupun dia sakit, kita pergi kerana Allah. Nah, jadi orang ni jawab kepada malaikat, saya mari tujuannya nak ziarah dia kerana Allah Ta'ala. Maka malaikat kata lah guna, maka dia kata, qala inni rasulullah, kata malaikat saya ni utusan Allah ni. Inni rasulullah ilaika, saya utusan Allah Ta'ala mari jumpa awak khah hari ni. Bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fi, Allah Ta'ala kasih kepada awak kerana awak kasih kepada saudara duduk sana. Allahu Akbar. Jadi kita ni kalau nak Allah Ta'ala kasih kepada kita, tak payah sangat nak kita rasa sayang kepada saudara sekampung setempat, orang yang kita kenal, kita rasa sayang kerana Allah Ta'ala kasih kita. Kita kalau kita nak materi, nak orang-orang besar kasih kepada kita, kita perapat dengan dia, kita ada jalan untuk nak dia kasih pada kita, bukan? Tapi dengan Allah Ta'ala ni, Allah Ta'ala tak ada nak gapo kali. Kalau siapa nak Allah Ta'ala kasih, tak payah kita kasih saudara, sesama saudara. Orang dalam masjid kampung baru ni berasa sayang supaya adik-beradik, tak ada berasa nak kelahi. Nah, ada tekih lebih kurang salam jabat tangan, tu makna saudara. Nah, bukan kata berpanjangin, tak berkecek, tak bertegur, duduk dalam masjid pun tak sepaling, bukan. Jadi hari ni tak payah. Kalau nak kalau siapa nak Allah Ta'ala kasih kepada dia, kita ada dalam hidup kita ni, kita kasih kepada seorang kerana Allah, tak ada kerana benda lain. Nah, inni uhibbuka fillah, saya kasih awak kerana Allah Ta'ala saya suruh saya kasih kepada awak. Ha, ni satu ibadat dah. Kasih kepada saudara ni satu ibadat. Dan yang pasti kita kena amal dah. Dan yang kedua, muslimin yang dirahmati oleh Allah, orang kasih saudara sesama Islam ni boleh gapo? Yang kedua, boleh duduk bawah bayangnya Allah Ta'ala di hari kiamat, boleh jadi payung. Kalau ketika hujan ni sekadar basah baju tu pun kita beli payung habis kedai dah. Kalau panas tu pun kita pasang habis dah. Nah, hari ni hari yang tidak ada matahari, hari yang tidak ada payung, hari yang tidak ada tempat teduh, matahari duduk di kepala kita. Maka cara nak ada payung hari ni ialah kita kasih sesama Islam. Siapa kasih sesama Islam, dia boleh duduk bawah payung bayangan Allah, arasy Allah Subhanahu Wa Taala di hari kiamat. Berdalil asal Nabi kata, wa rajulani tahabbani fillah, dua orang lelaki yang kasih kerana Allah Ta'ala, sayang kerana Allah Ta'ala. Tahabbani fillah, kasih kerana Allah. Siapa kasih kerana Allah, dia boleh duduk bawah bayangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala di hari akhirat, boleh duduk bawah bayangan arasy Allah Ta'ala di hari akhirat. Ni dua kelebihan yang kedua, benda yang kita perlu berlaku ni. Dan yang ketiga pula, muslimin yang dirahmati oleh Allah, orang kasih kerana Allah ni, dia boleh duduk satu tempat di hari akhirat sehingga nabi-nabi, para-para anbiya, para-para syuhada berasa kata, cemuru boleh duduk demo ni, boleh duduk sini. Ghibtah dia panggil cemburu. Bukan deki. Deki ni satu benda yang Allah Ta'ala tak beri. Tapi demo ni berasa cemburu. Kalau boleh duduk tempat ni tu pun nak pergi duduk situ etek. Situ panggil ghibtah. Berdasar satu hadis Nabi, Nabi ada sebut inna min ibadillah la unasan, sebahagian daripada hamba Allah Ta'ala di hari akhirat ni ada sebahagian manusia mahum bi anbiya, bukan demo ni para-para nabi, demo ni bukan nabi juga, wala syuhada, dan bukan para-para mati syahid dak, yaghbituhumul anbiya wasyuhada, walaupun bukan nabi walaupun bukan anbiya, tapi tempat yang jadi cemburu bagi nabi dan anbiya demo ni dia duduk tempat yaumul qiyamah di hari akhirat. Bimakanihim minallahi ta'ala, kerana Allah Ta'ala tetap mereka tempat yang tertinggi dari akhirat. Qalu ya Rasulullah tukhbiruna manhum, maka para sahabat kata ya Rasulullah, kalau lagu tu boleh rakyat kita tak siapa dia mutu tu. Qalahum qawmun tahabbu biruhillahi ala ghairi arham bainahum. Nabi kata puak ni ni puak kasih kerana Allah, puak kasih di antara mereka dengan bukan adik-beradik, bukan duit piti. Dia mau kasih kerana Allah Ta'ala betul-betul. Puak ni boleh duduk tempat yang tinggi di hari akhirat. Wala amwal yata'atawunaha, dan bukan dengan sebab duit perniagaan. Fawallahi inna wujuhahum lanurun. Nabi kata demi Allah, muka-muka demon ni ada cahaya di hari akhirat. Nurun la nurun, muka ada cahaya. Wa innahum ala nurin, dan duduk di tempat cahaya. Kita hari ni kalau kita duduk di atas WT kau dia mau bubuh cahaya, bubuh si, bubuh api go tu api go ni, kerana dia duduk bawah atas WT. Allah Ta'ala bui WT kepada orang ni ni, Allah Ta'ala letak cahaya-cahaya. Lepas tu Nabi kata la yakhafuna idza khafan nas wa la yahzanuna idza hazinan nas. Puak ni ni tak akan sedih dan tak rasa takut dari akhirat. Allahu Akbar, besar orang kasih kerana Allah. Siapa kasih kerana Allah di hari akhirat, Allah Ta'ala Nabi perakan kata dia ada cahaya dan tak ada berasa takut, tak ada berasa rusing dari akhirat dengan pangkat yang Allah Ta'ala beri ke dia. Besar sungguh dia. Dan juga muslimin yang dirahmati oleh Allah, besarnya berasa kata saudara ni di dalam Islam. Nah, sehingga Nabi kerjaan Nabi tadi ketika Nabi pergi di Madinah, Nabi ikat di antara masyarakat yang berada di dalam perbalahan Aus dengan Khazraj. Nah, orang-orang pada masa tu duduk dalam keadaan balah, Nabi ikat. Nah, ayat kata nganlak hak Nabi lepas pada Nabi hijrah ialah wibarat ada perasaan saudara. Pasal tu kita duduk dalam masyarakat ni, lah-lah mana cerita pun, lah-lah mana masalah pun, jangan kita memutus perasaan saudara, perasaan kasih di antara satu sama lain. Dan juga muslimin yang dirahmati oleh Allah, cara untuk kita nak rasa kata kita nak rasa saudara tadi. Dan Nabi kata la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tak berimeh kita. Nah, la yu'minu ahadukum, seseorang kamu tak tercapai iman tertinggi, setengah daripada tafsir. Nah, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi, sehingga kita kena kasih pada saudara. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, apa yang kita kasih pada diri kita. Allahu Akbar. Nah, syaitan ni dia cari cut ni kerana benda ni mahal ni. Kasih kerana Allah Ta'ala ni, Allah Ta'ala beli harga mahal ni. Berharga mahal ni syaitan nak tipu kita, tak seri kita kasih. Nah, pasal tu berdasar satu hadis Nabi, alaikum bil jamaah. Fuak awak kena jadi jemaah dah. Kena jadi satu dah. Kena pakat dah. Nah, wa iyyakum alaikum bil jamaah wa iyyakum wal furqah, dan jangan kamu balah deh Jangan kamu kelahi dah. Fa inna syaitana ma'al wahid. Kerana syaitan ni kalau duduk seorang dia rapat, wa huwa min athnaini ab'ad. Tapi kalau dua orang syaitan lari jauh. Syaitan ni kalau kita duduk seorang ni mudah tipu dah. Tapi kalau kita duduk ramai-ramai dia nak tipu tak boleh. Dia kaedah dia bagi lagu tu. Syaitan dia tak minat tipu pasal ramai-ramai. Ada juga tapi dia tidak seminat. Supa dengan tipu seorang sama seorang. Pasal satu orang seorang sama seorang ni minat duduk seorang, tak minat pergi jemaah, tak minat pergi di masjid. Ha ni derah tipu syaitan. Derah syaitan tipu dia wal iyaz billah. Dan juga muslimin yang dirahmati oleh Allah. Syaitan ni inna syaitan qad ya'isa an ya'buduhu al-musallun fi jaziratil Arab. Syaitan ni dia putus asa dah. Fuak-fuak semayang ni dia nak tarik mari ibadat kepada syaitan, mari duduk semua syaitan ni dia putus asa. Tapi walaupun dia tak boleh buat kata tu, tapi walakin fi tahrishi bainahum, tapi dia usaha untuk balah ada. Syaitan ni dia usaha benda mahal ni nak kita balah. Dalam masjid sama ni kadang-kadang tak tegur. Dengan sebab kapur ni politik tak tegur. Dengan sebab nak jemput tok kemenai tak tegur. Dengan sebab balah lebih kurang tak tegur. Ah syaitan dia nak situ dah. Wal iyadzu billah. Pasal tu muslimin yang dirahmati Allah. Alhamdulillah di kampung kita ni. Nah, kampung yang sebagai contohlah, nah kampung baru ni. Nah, kampung yang kita rasa sedara. Nah, ada gapo pakak gi mari, ambil tolong gi mari, nah kira gi mari. Ini adalah salah satu daripada rupa sedara yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulama ni dia ada sebut cara-cara untuk rakyat kata kita ni kita kasih ke dia. Nak tahu kata kita kasih ke dia sungguh ke tak? Kata ulama nombor satu sekali, fal yukhbiru annahu yuhibbuhu fillah. Kita kena rakyat kata kawai kasih ke demo kerana Allah Taala dah. Kita berani rakyat tak? Kita duk lak kepada orang-orang jantan, orang-orang perempuan yang tak menikah kata Chandra Kun, tu ada motor duk guna tu. Nah, I love you misalnya. Ada demon ni duk guna. Sebenarnya orang mukmin guna kelima ni terhadap orang mukmin. Kita kasih demo kerana Tuhan eh. Nah, kita hubungnya kita dengan demo ni kerana Allah Taala tak ada kilain. Kita berani kata ke tak? Nah, so yang kedua pula, saudara ni apabila dia nak musafir minta doa. Doa ke mari doa kita tak deh. Kawan ada musafir, kita pun orang duduk tak ada musafir, doa pada saudara. Mintalah selamat dia, mintalah Allah Taala qada hajat dia, mintalah dia boleh tunai apa yang dia nak. Ha kita tak gini. Tu tanda kata saudara. Ha kita doa dak. Kau nanti dia mau ajak sembahyang mayat, sembahyang hajat baru nak doa misalnya. Ha sebenarnya doa dia pun tak ajak sembahyang ayah hajat pun tak apa, duduk rumah kita doa boleh ke dia. Dan juga ialah kita mula jumpa dengan dia orang Allah jabat salih musafahatahu. Nah, kita jumpa pak kita Allah tangi nak jabat dengan dia, nak jumpa dengan dia. Dan juga banyak ziarah. Dan banyak ziarah, banyak gimari. Dan kalau ada sakit demam, susah payah, mati gapo kita gi bui kam langcai ke dia. Lagi duduk sekali dengan dia, ada perlu tolong gapo gi tolong dia. Dan juga kalau dia perlu kepada pertolongan, kita tolong dia. Ha ni tanda-tanda ciri-ciri kata kita ni orang beriman dan kita ni kasih kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita kena jauh sekak yang huduh pada saudara kita. Perasaan sekak tak molek kepada gu ni jangan deh. Ha, kita nak tahu gapo pergi jumpa dengan dia, kecek dengan dia. Boleh jadi dia tak ada rosak lagu tu. Boleh jadi dia tak ada tangceh. Nah, dan juga apabila kita kasih pada saudara kita ni, jangan dengan sebab dunia. Kita kasih rapat dengan sebab dia kerana dia ada orang ada pakat boleh tolong kita. Rapat dengan dia kerana dia duit gaji besar. Rapat dengan dia kerana dia orang hebat. Bukan. Nah, jangan kita jadi perasaan persaudaraan dengan sebab dunia, jangan deh. Nah, itulah. Pagi ni insya-Allah nasihat lepas subuh. Nah, aku lu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.